Alright, jadi soalan yang Suriani tanya ialah macam mana nak start as a trainer. Tidak semestinya online kan? Asalnya memang offline, tapi dengan situasi sekarang ni, mungkin saya akan start dengan online dulu. Okey. Setakat ni apa yang dah ada? Maksud saya untuk memperkenalkan diri sebagai trainer selain daripada sijil HRDF dan sebagainya, what do you have in hand? Maksudnya something like macam modul kan? Is it? Saya Okey. masukkan Dia macam ni. First and foremost, benda-benda yang biasa orang minta memanglah modul ataupun biasanya orang minta course outline. So ada outline. Uh, segala maklumat yang berkaitan dengan outline tu maksudnya kita kena dah ada lah. Sebagai contoh, salah satunya adalah profile. So kalau kita dah ada trainer profile, bagus. Biasanya bila nak profile kadang-kadang orang minta gambar. So ada professional gambar yang dia ada dua jenis. Satu gambar stagnant, gambar yang orang kata apa macam kita letak kat Facebook apa semua tu. Satu lagi adalah kalau boleh bila dah ada peluang untuk buat training dan sebagainya, gambar kita sedang beraksi as a trainer. Tambah daripada tu, kalau ada gambar video yang kita sedang menjalankan training, itu juga bagus. Okay. Dan kalau boleh, biarlah video tu berkait rapat dengan modul utama kita. Topik utama kita. So kalau topik utama kita, katakan fokus kepada student IPT untuk dia bersedia masuk alam kerjaya contohnya. So tips-tips berkaitan dengan nak masuk alam kerjaya. So you need to have some reference on that lah. So, sama ada video tengah buat dengan ni ke atau some shots you tengah buat macam interview ke. Itu kalau boleh ada bagus. Kalau tak, basically you need the trainer profile. Lepas tu dengan gambar yang proper lah. Janganlah gambar apa orang kata ambil selfie ke apa. Gambar yang di shoot dengan elok dan bukan gambar repurpose. Ada kan? Ada tak apa. Jangan ambil gambar raya tahun lepas tu. tak kena. Okay, and then of course you punya outline. Now outline ni seeloknya kalau kita dah ada core topik kita, kita ada at least dua versi. Versi yang pertama adalah version of course bahasa utama yang kita akan gunakan lah. So kalau kita akan menyampaikan training tu dalam bahasa Melayu, outline dalam bahasa Melayu. Kalau dalam bahasa Inggeris, outline dalam bahasa Inggeris. Lepas tu dah ada benda ni, then baru kita fikirkan dekat mana kita nak letak benda ni. Dia sama macam kita minta kerja. Kalau kita minta kerja, semua sijil kita ada dalam satu folder. Then senang nak refer, senang nak ambil dan sebagainya. Jadi sama macam trainer. Trainer pun kita perlu letakkan dokumen-dokumen ini semua di satu tempat yang senang untuk kita ambil. Kita ambil untuk apa? Sebab kadang-kadang kita propose program atau kita perkenalkan diri kita dekat network kita, dekat kawan-kawan kita. Cakap, saya sekarang buat training, saya ada topik sekian. Dia mesti tanya, boleh tahu tak apa pengisian dia? Boleh tahu tak apa outline dia? So, seeloknya kita ada tempat yang kita boleh directkan dia. Dan bercerita tentang zaman sekarang, zaman online, paling basic kita kena ada social media lah. Social media tu kalau kita pergi corporate dan sebagainya, kita kena ada LinkedIn. Kalau kita lebih kepada umum, Facebook. Kalau kita pergi kepada generasi yang muda sikit, mungkin kita kena pergi ke Instagram. Tapi Instagram dia banyak gambar, visual. Kalau kita banyak teks, kita pergi ke Twitter. Dia arah dia berbeza lah. Dan mungkin akan datang kena ada TikTok lah kot. Saya tak tahu, saya tak explore lagi ke arah tu. But ini adalah trend mengikut generasi, mengikut target audience dan market kita. Now, untuk memudahkan lagi dan sebab kita trainer, kita tak naklah nampak terlalu playful. Sebab kalau kita letak Facebook, kadang-kadang Facebook kita share juga kita punya gambar kita berjalan dengan kawan-kawan, kita jumpa family. So kita nak ada sedikit filtering dekat situ. Mungkin baik juga untuk ada website.
Website tu very simple website. Macam saya punya website fauzan.com.my. Kalau tengok masa time PKP ni saya revise balik tau. Saya buat balik sikit. Jadi saya cuba adakan semua dekat situ. Contohnya video-video saya yang dekat YouTube, saya akan letak link saya dekat dalam website saya. All my social media saya letak ada satu bahagian dalam website tu, saya beritahu ini semua saya punya social media. Saya punya blog saya letak kat situ. Sekarang ni webinar saya pun, list of webinar saya letak dalam saya punya website saya. Jadi kiranya website tu dia jadi macam folder sijil tadi lah. So kalau kita ada orang tanya, Sudah ni apa topik yang you buat? Cuba tengok kat sini. Kat sini ada saya punya list of topic, ada saya punya website. So adanya itu adalah satu permulaan yang baik. Sebab apa? Nanti bila kita buat business card kita, saya seorang trainer punya business card tu, kita dah boleh letak website kita. Jadi orang boleh terus tengok maklumat dekat situ. So semua kita pergi mana-mana kita tak payah bawa macam-macam. Kalau orang tanya kita kata okey, nah website saya. Macam saya kebetulan rezeki saya dapat ambil website .com.my. Sebab biasanya kalau kita gunakan nama tak boleh .com.my. Tapi saya dapat fauzan.com.my. Jadi saya dah lama dah benda tu, biar macam tu je. So saya request. Okay, tak apa. Ya, sila apa dia? Tak apa, tadi just joke je macam boleh dapat macam ada special arrangement. Tak ada. Saya orang biasa je. Nasib saya baik. Nasib saya baik. Okay, so itu satu. Pada saya masih lagi website, sebab website ni dia across the board. Kalau contohnya kita banyak berlega dalam ruangan Facebook, tiba-tiba orang atau market kita tu tak ada dalam Facebook, dia tak dapat akses kepada apa yang kita share. Jadi sebab tu kita ada website dan dekat situ ada blog. So blog tu dia boleh pergi ke LinkedIn, dia boleh pergi ke Facebook dan sebagainya. So adakan itu dulu. You need something to establish the fact that you are a trainer and you are doing this professionally. So yang tu kena ada dulu. Nah, yang seterusnya barulah kita boleh bincangkan. Macam kita punya file, online file kita Sensei? Ya. Sekali lagi pilihan untuk nak letak dalam bentuk macam mana. Macam saya kata tadi, nak ada satu YouTube channel saja pun boleh. Tapi pada saya website dia bagus sebab kita boleh consolidate everything in one place. Adakan yang tu dulu. Then dari situ baru kita mula create teaser kepada apa yang kita mampu buat. So teaser ni dia datang dalam pelbagai cara lah. Salah satunya, contohnya kalau kita akan pergi kepada student ni, okay, ni soalan yang perlu interaktif sikit lah. Kalau student ni nak buat training dan audience dia yang di hadapan mata adalah student, siapa yang akan bayar untuk student tu berada depan kita? Ataupun siapa yang akan bayar kita sebagai the professional trainer ni? Siapa yang akan panggil kita, engage kita? Asalnya saya punya plan student ni bukan fokus on payment dulu. Maksud saya, tak apa, payment tu of course. Siapa yang ada authority untuk organize training tu? Mungkin dia punya bukan lecturer, dekat kampus tu sini kan contoh ada head of department. Betul. Lepas tu dah lupa dah lama tinggal IPT kan. Itulah point saya. Maksudnya kita punya target audience tidak sama, does not equate to siapa yang akan bayar ataupun target market. Sebenarnya target audience dengan target market ni berbeza. Kalau macam tu, perasan tak? Kita punya target audience, orang yang kita nak dalam bilik training tu adalah student. Orang yang akan menguruskan atau memastikan student ada dalam bilik tu dengan kita adalah dia punya lecturer, hal ehwal pelajar. Depend lah, lain tempat, lain nama dia. Mungkin ada tempat dia lecturer, counselor atau counselling unit dia. Ya, betul. Ketua program, ketua fakulti dan sebagainya. Jadi soalannya adalah orang-orang ni ada dekat mana? Sebab student takkan untuk market ni student takkan direct dapat panggil kita, jarang, kecuali dia adalah assignment. Sebab saya pernah masa time dulu UiTM, one of the punya assignment adalah menjalankan training.
So student tu pergi cari trainer. Tapi lepas tu kesian lah cara dia communicate dengan kita tu macam alamak sedih lah kan. Tapi it's part of their learning process. Never mind lah. But usually dia akan melalui ketua program. Kalau dekat politeknik dan sebagainya dia panggil ketua program. Kalau college community kadang-kadang dia panggil lagi hal ehwal pelajar. Saya kena check. Kalau kat sekolah biasanya melalui guru kaunseling. Okay. Kan dia lain-lain dia punya ni lah. So belajar. Ya betul. Jadi itu kita punya target audience. Jadi kita nak mereka ni, lecturer-lecturer ni kenal kita. So lecturer-lecturer ni ada dekat mana? Dekat situlah kita perkenalkan konten kita. Sama ada dalam bentuk video atau dalam bentuk blog atau dalam bentuk teks lah, penceritaan. So dekat situ yang kita nak build credibility kita. Dan sebenarnya tujuan buat benda ni semua ialah untuk credibility. Dia dua benda lah. Formula dia visibility dan credibility. Dua ni kena synchronize. Dia kena align. Ya. Kena matchkan dua tu So visibility dengan credibility. Dua benda ni kita kena wujudkan. Then baru dia pergi. Now, itu adalah method ataupun business model yang Suryani approach direct. Dia ada lagi satu approach iaitu Suryani approach melalui orang tengah. Orang tengah ni siapa? Orang tengah ni biasanya training provider. Training provider ni dalam market, satu market tu biasanya dia ada training provider dia. Sudah ada. Contohnya mungkin market sekolah dia ada training provider yang memang kerja dia memang fokus dekat market tu dan dia memang serve the client regularly. So bila dia serve regularly, dia juga kena ada option untuk bertukar-tukar trainer. Dia takkan nak pakai trainer sama balik pergi sekolah yang sama tiap-tiap tahun. Walaupun student bertukar ataupun IPT tu student dia bertukar tiap-tiap tahun, tapi sampai satu tahap lecturer pun boring juga, dia kata asyik yang ini je kan, tak ada ke trainer lain. So if that is the case, then you kena berkenalan dengan training provider yang ada dalam market tersebut. Jadi bila pergi ke situ, then game dia lain sikit lah. Maksudnya kita bila kita masuk dalam training provider punya ruang, jadi kita sebagai freelance trainer, kita tak boleh nak brand diri kita atau syarikat kita. Tak kisah kita ada enterprise ke apa, kita tak boleh nak letakkan tu ke depan. Jadi dekat situlah yang saya kata tadi, website tu dia hanya akan bercerita tentang diri kita, dia tak bercerita tentang company. So contoh macam saya ada Access Ideas Malaysia kan. So dalam website saya yang fauzan.com.my tu tak ada menceritakan tentang Access Ideas Malaysia. Kalau ada pun just maybe dekat alamat atau ni je. Dia tak website untuk Access Ideas kita buat lain. Untuk saya buat lain sebab adanya peluang untuk saya sebagai freelance trainer memenuhi jemputan-jemputan training provider lain. Jadi to pay respect ataupun untuk orang kata hormat branding training provider tu, kita withdraw kita punya company, branding company kita. Okey, ada soalan? Silakan. Okey, soalan Khusyuk menulis. Banyak dapat tak, nak minta saya share. Mula-mula saya masa masuk dalam industri, dulu kan engineer. Betul tak? Dulu engineer kan. So saya pun masuk jadi trainer. So macam mana boleh switch and macam mana experience mula tu. Sebab saya nak matchkan dengan saya punya situation. Sebab saya punya background bukan trainer. Betul. So tiba-tiba banker tu masuk trainer. Okey. Saya cerita benda yang terus terang maksudnya dekat sini saya bukan orang kata terus lompat secara tiba-tiba sebenarnya. Dia ada background story sikit. Nombor satu adalah background story dia. Saya punya sikit advantage ialah arwah bapa saya memang ada dalam line training sebelum dia jatuh sakit. Tapi masa tu ialah awal dulu sebelum saya teringin nak jadi trainer pun.
Jadi saya pernah tengok dan saya tahu apa lebih kurang cara training atau apa market training ni. Ini tahun 90-an masa zaman saya sekolah menengah dulu. Jadi benda tu sentiasa bermain dalam fikiran saya. Dia tak, yalah kita masa remaja dulu tak adalah nak ikut sangat parents kan. Kita nak buat hal kita sendiri. Itu yang pergi Jepun belajar jadi engineer apa semua. But bila saya balik, saya realise saya ada sedikit minat untuk mengajar dan topik saya pada waktu itu adalah saya mengajar bahasa Jepun. So kebetulan saya dapat peluang untuk mengajar bahasa Jepun dekat dalam company. Masa tu saya kerja dekat company Jepun tu. So dia biasalah dia nak jimat duit, dia nak buat kelas bahasa Jepun, dia tak panggil orang luar, dia minta saya kita buat internal. So saya volunteer untuk mengajar bahasa Jepun. So itu adalah saya punya permulaan yang orang kata apa 1 or 2 steps untuk saya get used to apa itu training lah senang kata. Sebab saya train kawan-kawan kan, jadi expectation dia tu berbeza sikit. So bila saya dah mula mengajar bahasa Jepun secara internal, then saya realise saya tak sengaja create banyak content ni. Memanglah saya gunakan buku bahasa Jepun saya dulu untuk reference, tapi content sendiri tu saya ada create. So bila kelas saya dah habis dekat company tu, tak ada orang nak, dia tak pick up lagi. So benda tak ada, saya pergi kepada language center untuk mengajar bahasa Jepun secara part time. So sebenarnya apa yang saya buat ialah saya telah build up latihan dan juga build up sedikit credibility untuk saya boleh train satu topik, iaitu topik bahasa Jepun. Okay. So bila saya kecewa dengan kerja saya nak berhenti kerja, saya berfikir kalau saya berhenti kerja dan lompat kepada company lain dalam bidang yang sama, basically I go back to square one. Jadi saya kata alang-alang inilah peluangnya untuk tukar bidang. So saya jump terus daripada engineering, technical kepada training. Specifically memang saya apply untuk position-position yang berkaitan dengan training. Banyaknya tak dapat lah sebab memang zero background kan. Tapi ada satu company ni, dia company training provider, tapi fokus dia lebih kepada time management. Bila dia dapat application saya, dia panggil, masa interview dia realise bahawa experience saya dengan Jepun, cara kerja Jepun dan sebagainya, ada boleh add value kepada time management dia tu. Dan because saya berminat untuk buat training, dia kata mungkin kita boleh cubalah. Agaknya gaji yang saya minta pun sikit, jadi dia ambil saya. So itu masuk dalam line training. Masuk dalam training sebagai pekerja. Saya bekerja sebagai in-house trainer bawah satu syarikat. Saya spend about 6 tahun jugalah dekat situ, dan pada waktu itulah saya pergi train the trainer HRDF. Saya belajar tentang market training, macam mana jual program training, macam mana buat proposal, sebab hands on diajar oleh majikan. Then saya bercita-cita untuk berhenti dan buat benda lain. Tapi bila masa time tu tsunami yang Jepun 2011. Tsunami masa tu. Jadi planning saya berubah, dah berhenti, takkan nak patah balik kan. Fikir-fikir, I started off doing freelance. Dekat situ saya ambil masa dalam 3-4 tahun pertama saya buat freelance. So biasalah kita dah ajar bahasa Jepun, kita ada belajar pasal time management, dan in between tu ada sikit-sikit leadership apa semua. So saya, again macam saya kata tadi, saya buat website tu, saya listkan outline saya mula cari training provider. So saya, sebab saya dah nampak dah ada dalam industri kan, saya nampak flow tu, saya cari training provider dan saya bagi saya punya profile dan saya punya outline. Saya kata saya berminat untuk collaborate as a freelance trainer. Saya punya training fee sekian-sekian, saya punya program sekian-sekian, bagi dekat dia. So dekat situ 3-4 tahun as a freelance lah. Maksudnya kita buat aja training ikut company orang. Kemudian baru saya terfikir untuk set up sendiri punya company. Dan bila dah set up sendiri punya company, barulah kita mula mencari niche, sebab training provider ada ramai.
sekarang kalau tahun 2020 training provider yang bawah HRDF saja registered under HRDF ada dekat 4,000 training provider. Jadi ramai. So kita nak kena yang aktif ke? 4,000 training company aktif. Aktif, alright. Bukan trainer ada lagi ramai, certified trainer lagi ramai. So dekat situ baru saya mencari apakah specialty atau forte yang company tu boleh bawa. Tapi ni cerita lain lah. Ni cerita dah lepas berbelas tahun punya experience lah. Tapi point dia adalah first you have to practice with one topic banyak kali buat. Lepas tu learn the method of selling your program, learn the market atau study the market. So 3 langkah ni. First is berlatih menjalankan topik yang sama banyak kali dengan banyak audience, banyak jenis audience, sorry. Lepas tu secondly ialah belajar untuk menjual program tu. Sebab kita train dengan kita menjual program lain tau. Kita train, kita cerita content. Kita menjual, kita kena cerita benefit. Kita train, kita cerita features. Features kan, contoh macam kereta kan. Kereta, katakanlah nak beli kereta Myvi lah contoh. So bila kita bercerita tentang nak jual Myvi, kita kena cerita benefit. Tapi orang yang nak membeli tu, dia nak tengok features. Dia nak tahu enjin berapa cc, warna cat dia warna apa, tayar dia rim besar mana kan. Tapi orang yang menjual tu kena menjual benefit. Contohnya dia beritahu kata, kereta ni jimat minyak. Jadi kalau you selalu travel, minyak jimat. Kalau you tak bawa family yang ramai, dia selesa. So you are talking about benefit. So sama macam tu. Bila kita train, kita bercerita tentang features. Maksudnya details. Tapi bila kita bercakap dengan orang untuk market, kita bercerita features. So contohnya, kenapa nak kena tahu perspektif Jepun? Kenapa tak Amerika? Kenapa tak Europe? Jadi kita kena tahu apa benefit dan dekat mana benefit tu terguna pakai. Jadi secara ringkasnya, perjalanan saya tu dia bukan tiba-tiba lompat masuk bidang. Dia adalah gradually di-build from time to time. Dan satu lagi yang lupa saya nak beritahu. Sebenarnya agak dia punya, orang kata apa, macam taming sari dia jugalah. Dia punya special weapon dia, sebenarnya saya ada buku. Masa saya kerja dekat company yang masa jadi engineer tu, sebenarnya saya dah tulis buku. Buku saya diterbitkan oleh PTS. Jadi buku tu ada kat sini ya. Ada, sekejap. Buku ni. Ni buku. Ni buku saya first. Nampak tak? Nama saya ciput je kat sini. Nama orang lain yang besar. Ini buku saya. Ada gambar saya tu. Nampak gambar time muda. Ni saya. Jadi buku tu sebenarnya yang memberi peluang kepada saya untuk dapat kerja dekat company. Selain daripada saya pernah train bahasa Jepun tu, buku tu adalah orang kata door stopper. Dia bukan door opener, dia door stopper. Dia menghentikan daripada pintu tu ditutup. First saya keluarkan buku tu untuk transition daripada engineering pergi ke training. Lepas tu satu lagi buku yang daripada saya bekerja as an employee untuk pergi freelance pun buku juga. Saya my second book tu itu yang membawa saya kepada boleh pergi kat freelance. Jadi kalau saya ada soft spot kepada buku fizikal. Sebab bila kita ada buku kan, sebenarnya konten kita, cerita kita tu dah ada dalam buku. Okay, saya tanya sikit Silakan. Tadi saya ada sebut tentang time management. Ya. Is it masa mula join company yang saya tukar tu, masuk company baru tu, macam ni is it memang ada plan nak sampaikan time management punya topik ataupun itu secara kebetulan je? Okay. Ataupun company tu memang base maksudnya dia punya dia topik dia time management. Sebenarnya memang kebetulan company tu memang dia punya main product dia adalah time management. Dia punya tu. Jadi orang kata apa, bila saya nampak main product dia adalah time management, saya rasa dia sesuatu yang saya boleh add on ataupun saya boleh adapt.
Uh, tapi kena ingat ini adalah zaman sebelum smartphone, zaman sebelum gadget. So time management yang dia jual ni adalah dalam bentuk macam diary. Sebenarnya ni nak cerita company tu pula. Company tu punya sejarah, dia adalah company spin off daripada satu syarikat yang jual kad birthday card, wish card, kad yang tu kan. Kita banyak bagi kad kan. Saya tak nak sebut nama company tu lah, tapi company tu dia produce kad tu. Salah satu daripada produk dia adalah diaries. So company ni, ex-boss saya tu, dia macam bought over the diary punya segment dan dia jadikan produk dia dan dia buat sendirilah. So that diary tu, instead of just jual diary, dia add on training. So training tu sebenarnya secondary, diary tu first, training tu second. Tapi lama kelamaan business model dia berubah, training pergi depan, diary jadi secondary. Sebab bila orang dah ada gadget apa ni semua, orang pakai gadget lah untuk time management. Tapi itu satu yang saya belajar, which is produk sebenarnya complement sangat complement services. As a trainer kan, you kena ada produk. Sebab tu macam buku ni, dia punya door stopper dia bukan door opener, door stopper. Dia menghentikan pintu dari ditutup. So kalau boleh cuba-cubalah ada produk. It doesn't have to be buku. It can be game. Dia ada satu game yang memang orang lain tak buat. Contoh macam kalau maksudnya kita kena create kita punya something new yang kita boleh create sendiri. Maksudnya saya macam tu kan? Ya. Kalau boleh lah. Kalau ada kemampuan dari segi cost ataupun kemampuan dari segi idea untuk ada satu produk. Sebab bila ada produk, dia adalah sesuatu yang tangible. Bila tangible, nak jual tu senang. Orang nampak, orang boleh experience, orang boleh pegang. Bahasa lain adalah tools lah, tools. So bila kita buat topik kita, mesti ada tools. Contohnya kalau katakan Suryani pergi kepada student dan bercerita tentang macam mana nak bersedia untuk kerjaya. Jadi apa tools yang you boleh bagi? Sama ada mungkin tools tu boleh jadi dalam bentuk template. Tools tu boleh jadi dalam bentuk bimbingan macam mana nak isi resume dekat LinkedIn. Kan? Tools tu mungkin ada e-book pun boleh, tak ada masalah. Jadi produk itu tadi adalah tools tu. Kalau kita sebagai trainer, kalau kita ada tools, satu lagi, dia sebenarnya bagi kita peluang untuk differentiate diri kita daripada freelance trainer yang lain. Sebab kena ingat business model dia. Bila saya sebagai syarikat training provider dan kita ada 3-4 orang freelance trainer kat depan, nombor satu memang harga lah, trainer mana yang lagi murah. Tapi lebih powerful daripada harga adalah trainer mana yang ada specialty, yang mana saya boleh bawa tools dia ni pergi kat klien saya dan tunjuk kat klien saya, you nak tak belajar training topik ni dengan trainer ni sebab trainer ni ada tools ni. You get what I mean tak? Dia membantu kita untuk, tadi saya sebut lah, visibility and credibility lah. Ni credibility punya aspek. Okay. Banyak dapat Alright. So apa lagi saya nak tanya? Apa lagi nak tanya? Sementara ada masa ni. So lepas tu maksudnya Sensei memang start dengan time management, lepas tu baru berbagaikan topik lah kan. So sekarang baru fokus dekat TTT saja. Sekarang balik asal lah. Dia orang kata apa, saya dah pusing one full circle. First kali dulu adalah fokus pada satu topik. Lepas tu saya explore sampai pusing balik. Sekarang saya fokus balik satu topik. Kenapa dia jadi macam tu? Saya teruskan. Kenapa dia jadi macam tu? Yang pertama sekali ialah saya mencari diri saya. Saya mencari kat mana yang sebenarnya goal saya adalah sentiasa macam mana saya nak boleh jadi berbeza daripada orang lain. Ataupun saya boleh dilihat sebagai lain daripada lain lah. Jadi masa awal-awal bawa bahasa Jepun tu kan. Lepas tu time management tu. Lepas tu bila kita masuk dalam freelance punya business model freelance ni,
biasanya training provider akan, bila dia suka kita, dia akan tanya balik, you ada topik lain tak? You ada topik lain tak? You boleh buat topik ni tak? So dia akan menyebabkan kita diversify. So dekat, okay, ni kat sini satu dia punya explanation lah. Bila you nak diversify, sebenarnya ada dua cara nak diversify. Saya dulu saya tak tahu, saya bantai je. Now I know a bit better, saya boleh share. Jadi ada dua cara untuk diversify. Satu adalah diversify you punya target market ataupun you diversify you punya target audience. Maksud kat sini, katakan saya masih lagi berpegang kepada bahasa Jepun ataupun time management. Saya akan pukul semua market. Contohnya, time management, saya bagi kat training provider, saya kata saya hanya fokus time management, you juallah saya dekat mana-mana market pun. Sekolah pun boleh, government boleh, corporate boleh, individual boleh, you bantai. Satu topik, you bantai semua market. Ataupun, you tukar the other way around, you fokus pada satu market, you bantai semua topik. Maksud dekat sini, katakan you fokus, saya hanya fokus government. So segala topik yang berkaitan dengan government, you study lah. You become the expert in that market. Kalau you buat student politeknik, you politeknik aja, you tak kacau. Tapi semua training yang berkaitan politeknik, you boleh contribute. Akan sambung. Kejap sensei. Okay. Kejap. Okay, saya sambung. Maksudnya tadi, saya ulang balik. Kita boleh satu target market dan buat pelbagai topik, ataupun kita fokus kepada satu topik tapi kita pergi pelbagai market. So itu pun mainkan peranan juga. So bila dah lama macam tu, macam saya kata tadi lah, bila buka company sendiri, saya mencari apakah produk yang saya boleh, ataupun apakah forte yang saya boleh pursue. So bila tengok-tengok balik, disebabkan pengalaman saya yang pelbagai ni, saya kata the best way is kalau saya buat trainer lah, sebab saya boleh trainer lain untuk sama ada percepatkan perjalanan dia dengan mengelakkan masalah-masalah dan kesilapan saya, ataupun saya boleh bantu dia orang untuk lebih efektif lah. Kalau macam saya yang baru ni, saya nampak yang macam tadi, saya kena practice topik yang sama, keep practice kan untuk nak improve saya punya, yelah yang baru-baru ni. Lepas tu baru saya kena explore untuk next topik-topik lain. Itu saja. Betul. So you pilih satu dulu and stick to that one topic. Buat yang tu berkali-kali sampai orang kata apa, bukanlah nak kata jelak tau, tapi sampai tahap yang you jadi autopilot. You pergi mana-mana, you dah tahu dah apa nak buat. Slide tak jalan pun, tak tengok slide, you boleh deliver je. Sebab dia dah jadi sebati. Yang tu baru kita jadi power kat situ lah. Then kita decide nak diversify, kita decide adakah kita nak diversify audience atau kita nak diversify topik. Sebab kalau kita diversify audience, dia masih lagi dengan topik yang sama. Maksudnya kita masih lagi pegang topik tu. Of course kita tambahlah konten kita dari semasa ke semasa, you have to upgrade lah. Tapi kita macam tu. Tapi kalau you diversify topik, dia akan jadi challenging sebab every time you kena cari, you kena dia kena buat balik, dan ada kebarangkalian time tu tak menjadi, you know. Sebab tu risiko dia dekat situ. Tapi first round benda yang sama ulang banyak kali sampai dah boleh anticipate. Mesti keluar soalan ni punya. Mesti tanya benda ni lah. Jadi kita apa dia nak tanya kan? Kita dah tahu dia nak tanya kan? Betul. Right. So kita tak stress tau. Bila macam tu kita pergi training, kita tak stress. You ada masa untuk prep beberapa jam ataupun 1-2 hari sebelum pun, insya-Allah boleh. Sebab you dah tahu, content you dah solid. Tapi kalau awal-awal dah diversify, yang ni tak solid, yang ni tak solid, yang ni tak solid, then you berdiri kat depan, nervous lagi, kan? Tak tahu set up lagi, orang baru lagi. Dia too much untuk, saya tak tahu, mungkin ada orang boleh lah. Tapi kalau saya rasa too much. Kalau saya lagi tak boleh lah. Mungkin boleh, saya tak tahu. Mungkin boleh, insya-Allah. Boleh, sebab saya nervous sebenarnya. Kalau saya tengok saya punya presentation yang last time saya nervous. Kadang saja create, control je sebenarnya. Tapi you did well kan, sebab dia bercerita dengan topik yang biasa. Ada tools tu.
Betul. So itulah point dia. So benda yang sama juga. So bila translate ke market, real audience dekat luar, sama juga. Topik yang kita tahu, ada tools sangat membantu. Sebab bila Suryani buat yang suruh practical tu kan, suruh download apps, buat kan. Jadi attention audience tu pada benda tu, bukan pada kita yang tengah nervous. Jadi bila attention tu beralih daripada kita, kita tenang. Betul? Okay. So saya bajet pukul berapa ni? Kalau tu sebab kejap lagi nak berurusan benda lain pula. Betul. So setengah jam lebih ni sebenarnya banyak yang saya dapat daripada Sensei. So apa-apa kita boleh stay keep in touch Baik, boleh. Anytime. Lalu WhatsApp boleh. Dan kalau ada rezeki kita boleh buat session macam ni. Kalau ada 2-3 orang yang berminat, mungkin kita boleh buat group juga. Dan saya sekali lagi saya minta izin untuk repurpose video ni sebab saya rasa pengisian dia bolehlah dimanfaatkan oleh orang lain juga. Boleh. Jadi saya akan letakkan dekat YouTube lah. Boleh. Alright. Lagi satu saya bagi tahu sebenarnya saya bukan tak happy dengan kerja sekarang, saya happy. Sometimes bila saya dah last year bila saya dah join group dah jumpa members trainer ni, rupanya saya dapat feel best rupanya bila kenal dengan orang luar and kita explore benda lain tau. So sebenarnya saya 10 tahun 11 tahun dekat banking, kita rasa benda tu sempit. Bukan sempit, bukan tak bagus kerja bank, bagus. Tapi cumanya bila kita kat luar, kita banyak knowledge, boleh explore lah sebenarnya. Cuma satu je, be careful sebab the grass is always greener on the other side. Sebelum kita ada dalam tu memang kita rasa macam seronok. Tapi bila ni di challenge dia lain lah. Sebab saya tak nak, bukanlah nak memusnahkan impian ke apa, tapi be careful because at this point of time kan dengan pandemik ni apa semua, kadang-kadang nak jump kepada bidang lain tu, you really have to do your SWOT analysis dan betul-betul solat istikharah dan sebagainya. But in the meantime, explore ada masa kan buat training, offer free, tak payah charge dulu, tanya kawan-kawan, ada tak ni saya nak cuba buat 1 jam okey, 2 jam boleh, share pentas dengan trainer lain tak ada masalah. But pegang kepada satu topik, ulang sampai master. Yang benefitnya bila saya cuba untuk cakap, saya sebenarnya pendiam. Saya kat background dulu saya pendiam je, tapi sekarang ni bila saya cuba cakap, rupanya bila kita cakap, kita release sebenarnya. Kita cakap, kita release. Bagi saya apa yang saya rasa, bila saya dia release. Daripada compare saya sebelum ni, saya diam. So kita banyak simpan. Betul. Itu yang saya rasa. Tapi saya jangan risau, saya tak adalah nak kata saya berhenti kerja. Tapi dalam industri sekarang ni pun saya boleh masuk training punya department sebab kita ada department. Betul. Dalam waktu yang sama, bila kita ada meeting, macam saya punya team ada meeting, at the same time saya dapat peluang tak untuk talk kat depan apa topik yang saya nak cakap sebenarnya. Betul. Saya rasa that's the best permulaan lah. Maksudnya cari ruang untuk jadi trainer. Macam saya dulu kan ajar bahasa Jepun dalam company Jepun. Cari ruang untuk dapat berlatih skill training tu dalam skop sekarang. So the more you feel comfortable with that, nanti sampai satu ketika then boleh explore secara lebih ni lah. Alright. Terima kasih for your time. Saya stop dulu recording ini dan kalau ada rezeki nanti kita akan bersembang lagi topik-topik yang macam ni. Alright. Saya pun sama Sensei. Alright. Kita jumpa lagi. InsyaAllah.